Deputy President Ridwan Zahidi menghadiri mengucapkan selamat Hari Raya Maulid Zahir dan Batin daripada Pemerintah Malaysia. Dan hari ini kita adakan satu tempat terbuka di mana dihadiri oleh hampir 1,000 orang pada malam ini. Walaupun hari kerja, tapi masih lagi rakyat Malaysia ingin bersama-sama dalam majlis-majlis tempat terbuka di mana diadakan oleh kami, Ridwan, Alhamdulillah, dan kehadiran juga memperasakan. Dan ini menunjukkan kalau kita rakyat Malaysia begitu bertunggu-tunggu untuk menghadiri luar rumah terbuka selepas 2 tahun kita dalam pandemik. Ya. Saya Tuan Ibrahim daripada Ahli Pusat Bitcoin. Saya ingin merekapkan ucapan terima kasih kepada semua yang hadir ke rumah terbuka anjuran Bitcoin Malaysia. Dan majlis ini merupakan majlis tahunan yang kami rancang, dan hari ini alhamdulillah sambutannya begitu meriah, lebih daripada 1,000 orang. Dan kita ucap terima kasih kepada semua yang hadir untuk menjayakan sambutan Hari Raya Hari Fitri untuk tahun ini. Sekian, terima kasih. Patut dikenali sebagai Mingguan ini adalah satu jawab perniagaan di bawah naungan yang berbahagia Datuk Menjamurkan Presiden kami. Mingguan ini adalah satu badan perniagaan Hindu Muslim yang kedua terbesar di Malaysia, di mana hampir 60 lebih daripada jenis perniagaan yang telah didaftarkan, dan dengan hampir 3,000 ahli dalam Mingguan. Dan zaman sekarang ni, kita kaum Hindu Muslim tidaklah orang kata berada dalam satu bisnes macam restoran ke yang tradisi. Hindu Muslim, kaum Hindu Muslim sekarang ni telah berada dalam banyak perniagaan, daripada restoran sehinggalah maju hartanah di Malaysia. Dan kami memberikan peluang pekerjaan yang begitu banyak sekali kepada penduduk tempatan dan juga penduduk yang penduduk asing. Tidak lupa juga kepada warga daripada Sabah dan Sarawak. Banyak peluang pekerjaan diberikan oleh Bitcoin Malaysia. Okey, sebenarnya Bitcoin adalah dikumpulkan khasnya untuk peniaga-peniaga Bitcoin di Malaysia, supaya kita ini membantu mereka jika mereka menghadapi masalah. Itulah tujuan utama penubuhan Bitcoin. Dan hari ini alhamdulillah kita telah pun membantu mengadakan program-program seminar-seminar untuk menjaga atau untuk membantu menjalankan perniagaan yang mereka jalankan. Dan kita juga, sehingga hari ini kita juga menerima ramai ahli yang daripada kalangan Muslim, dan kita juga sedia membantu kepada